Hai, Assalamualaikum. Hari ini dalam hari Rabu, kita bertemu lagi dalam video Cikgu Azhar. Hari ini dalam segmen Riang Ria, saya ingin kongsikan satu fakta menarik tentang bahasa Melayu, khususnya tentang satu peribahasa Melayu, iaitu anda pasti pernah dengar tentang peribahasa melepaskan batuk di tangga yang membawa maksud seseorang yang bekerja dengan hanya sambil lewat ataupun bekerja kerana terpaksa. Tapi, pernahkah anda terfikir mengapa melepaskan batuk di tepi tangga disamakan dengan orang yang bekerja sambil lewat? Pelik kan? Ramai yang salah faham. Peribahasa yang dimaksudkan melepaskan batuk di tangga bukanlah melepaskan batuk kerana sakit tekak ke, kerana tekak gatal ke, bukan. Sebenarnya batuk yang dimaksudkan adalah alat seperti gayung yang digunakan orang dahulu untuk mencelup air di tepi tangga. Batuk ini diperbuat daripada tempurung kelapa dan pemegangnya daripada kayu. Jadi mereka gunakan alat ini untuk mencelup air di dalam tempayan untuk membasuh kaki mereka sebelum mereka naik ke atas rumah. Kenapa melepaskan batuk alat ini di tangga disamakan dengan mereka yang bekerja sambil lewat? Kerana apabila mereka membasuh kaki mereka, kemudian mereka terus campakkan batuk ini ataupun alat ini di dalam tempayan tanpa menghiraunya. Jadi inilah yang dimaksudkan melepaskan batuk di tangga, bukan batuk kerana sakit tekak. Ramai yang salah faham kan? Jadi anda perlu kongsikan dengan rakan-rakan anda tentang fakta ini. Kita jumpa lagi dalam video akan datang, video Cikgu Azhar. Jom jadi bijak bahasa Melayu.